Terima kasih rakan penyampai Fadil di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Berkeluasan 20 ekar, tapak yang dicadangkan untuk Pusat Keamanan Global atau King Salman Center for International Peace, KSCIP, amat strategik kerana berada di kawasan yang tinggi dan dikelilingi tasik utama USIM dengan lanskap semula jadi dan pemandangan yang menarik. Walaupun berada dalam kawasan kampus, KSCIP akan mempunyai laluan masuk dan keluar yang berasingan daripada laluan utama universiti kerana tapak cadangan itu juga strategik untuk pertimbangan akses laluan berbeza. Farhana Nabila Zakaria ada laporannya. KSCIP kini memasuki fasa kedua dalam usaha penubuhannya. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Ashraf Wajri Dasuki berkata, usaha menubuhkan Pusat Keamanan Global terus diperbincang oleh Wakil Kerajaan Malaysia dan Arab Saudi dalam pertemuan mereka di Riyadh pada 6 dan 7 April lalu. Selain Datuk Dr. Ashraf, delegasi Malaysia ke mesyuarat di Arab Saudi itu turut disertai Ketua Eksekutif Institut Pertahanan dan Keselamatan Malaysia, MIDAS, Lieutenant General Datuk Suhaimi Zuki. Kita ingin fokuskan ialah konten ataupun kita sudah menyediakan kerangka asas cadangan awal berkenaan dengan Pusat Keamanan Antarabangsa ini, Raja Salman, dari segi substansinya, dari segi intipatinya, apakah modus operandinya, apakah fokus pusat ini dan juga cadangan lokasi dan juga infrastruktur dan prasarana yang kita ingin bangunkan. Menurut Datuk Dr. Ashraf, beliau yakin USIM komited untuk merealisasikan hasrat Raja Salman Abdul Aziz Al Saud menyaksikan penubuhan pusat itu menjadi kenyataan dalam tempoh 90 hari sebagaimana yang baginda titahkan ketika melawat Malaysia hujung Februari lalu. Penubuhan KSCIP bukti kerajaan mengiktiraf peranan dan kemampuan USIM dalam menyelesaikan isu ketidakamanan peperangan dalam kalangan negara Islam. Menurut Naib Chancellor USIM, Profesor Datuk Dr. Mus Ahmad, sebagai sebuah universiti yang berasaskan integrasi ilmu akli dan nakli, King Salman Center merupakan satu agenda besar negara dan komuniti antarabangsa kepada universiti itu. Okay, jadi sebagai sebuah universiti Islam dan sebagai sebuah negara yang cintakan keamanan, kita rasa kita perlu berperanan. Dan ini mungkin adalah peluang USIM lah untuk kita berperanan di situ. Dan mungkin saya ingin maklum juga ini sebenarnya kita juga telah menawarkan juga lagi kita punya kepakaran daripada segi design okay, lagi bentuk itu sebab kita pun ada fakulti kewangan alam bina. Beliau berharap projek KSCIP ini dapat dilaksana tanpa banyak halangan selain menganggap ia sebagai satu penghormatan yang sangat tinggi. Hari ini, tapak projek KSCIP dikunjungi Setiausaha Agung Liga Islam Sedunia, MWL, Dr. Muhammad Abdul Karim Al-Issa. Beliau berada di USIM kerana menghadiri International Symposium on Cooperation, Tolerance and Contemporary. Simposium ini merupakan sebahagian daripada proses pembangunan KSCIP. Pelajar USIM menyifatkan projek Pusat Keamanan Global itu sebagai satu penghormatan dunia Islam kepada USIM. Ia bakal memberi impak dan penghormatan kepada umat Islam dan keamanan negara. Saya merasakan ini satu penghormatan buat USIM sebenarnya. Dan dengan penubuhan ini juga, saya merasakan USIM dan juga Malaysia secara amnya diberi peluang untuk menonjolkan kehidupan Islam itu sendiri yang secara dasarnya adalah bersifat wasatiyah, iaitu kesederhanaan. Kita kadang-kadang terlupa bahawa keamanan itu adalah salah satu yang penting dan itu perlu dicapai. Jadinya untuk di dalam keamanan dunia ini, sepatutnya ini adalah satu langkah ke semua pihak. Saya rasa begitu bertuah menjadi pelajar USIM secara khususnya kerana dipilih menjadi pusat keamanan global di sinilah, di USIM. Seterusnya, bertuah dan saya kira bangga menjadi pelajar USIM. Dan pada harapan saya untuk kali ini, untuk projek ini, saya merasakan, saya mengharap agar projek-projek antarabangsa yang lain juga dibawa ke USIM.
Pusat Keamanan Global diwujudkan susulan kunjungan rasmi Raja Arab Saudi, Raja Salman Abdul Aziz Al Saud ke Malaysia sebagai simbol hubungan erat antara Malaysia dengan Arab Saudi. Kedua-dua kerajaan bersetuju mempertanggungjawabkan Kementerian Pertahanan kedua-dua negara, USIM dan Liga Muslim Sedunia menguruskan pusat berkenaan. Laporan Farhana Nabilah Zakaria untuk RTM. Sekian paparan dari Negeri Sembilan. Kembali kepada rakan penyampai Fadil di Angkasa Puri.